TV KPM Okey baiklah Akmal dan murid-murid di rumah mm -hmm. kita teruskan dengan bagaimanakah penyakit berjangkit dapat dihalang daripada terus menular Ha ini kita kena tahu ha. ni macam mana ni cikgu Macam mana kita nak hmm. hentikan daripada menular Baik pencegahan penyakit berjangkit ada melibatkan tiga peringkat Okey Okey baik yang pertama Dinamakan sebagai perengkat primer. Uh -huh. Yang kedua perengkat sekunder. Uh -huh. Yang ketiga perengkat tertia. Okey, Okay, kita lihat satu persatu ya, mal. Okey, untuk perengkat primer, bagaimana kita nak mencegah penyakit berjangkit daripada menular? Uh -huh. Yang pertama kita perlu tingkatkan tahap kesehatan. Okay. Macam mana nak tingkatkan tahap kesehatan ni? Okey, kita kena uh, tingkatkan lagi tahap kebersihan pada diri kita, uh -huh. pada ahli keluarga kita, uh -huh. dan juga tempat tinggal kita kita tingkatkan kebersihan jangan ada sampah sarap hmm. okey jangan ada makanan yang tidak dibuang yes. okey baik seterusnya kedua pula pada peringkat primer kita perlu membuat pemeriksaan kesihatan secara berkala baik okay. baik yang ketiga kita perlu meningkatkan daya tahan badan Okay, daya tahan badan ini contohnya seperti uh, imunisasi ataupun vaksin untuk kanak-kanak dan juga orang dewasa juga digalakkan untuk mengambil vaksin uh -huh. untuk sesetengah penyakit. Okay, baik, maafkan saya seterusnya. Uh -huh. okay, yang seterusnya untuk peringkat primer, kita lihat uh, perlu mengamalkan gaya hidup yang sehat. Okay. Macam mana nak mengamalkan gaya hidup yang sehat ni? Uh -huh. Pertama, kita hirup udara segar. Okay, supaya badan kita lebih uh, kuat lagi badan yep. kita lebih sehat lebih sehat kan okey yang kedua kita mengamalkan pemakanan yang sehat okey dan yang ketiga kita perlu aktif okey kita perlu aktif baik boleh kita teruskan untuk yang ketiga ya yang kedua iaitu peringkat sekunder kan ah, peringkat sekunder uh, cara dia adalah dengan memutuskan transmisi ataupun penularan jangkitan okay, okay. macam mana kita nak putuskan yang pertama kita beri rawatan awal kepada pesakit. Okey, memutuskan transmisi ini secara aktif dengan secara pasif. Maksudnya bila dah ada mangsa ataupun pesakit, uh -huh. jadi kita perlu beri rawatan awal kepada pesakit ini biasanya berada di klinik ataupun di hospital lah. Okey, seterusnya pula kita perlu mengasingkan pesakit tadi dengan orang lain supaya penyakit tadi tidak disebarkan kepada individu yang lain. Contohnya seperti kuarantin kendiri di rumah. Hmm. Ha, itu adalah salah satu cara untuk memutuskan Putuskan. penularan jangkitan. Ya, yep. okey. Okay. Baik, seterusnya. Mm -hmm. hmm, peringkat tertiary, apa yang kita nak kena buat? Ha, pertama kita nak mengawal populasi vektor. Mm -hmm. Kita nak kawal populasi vektor seperti tikus, seperti lipas, nyamuk. Mm. Okey. Dan apa yang perlu kita buat? Yang pertama memusnahkan tempat pembiakan dan perlindungan vektor contohnya kita musnahkan tempat pembiakan nyamuk edis. edis. Ha, ha. okey ataupun kita musnahkan tempat uh, pembiakan tikus hmm. contohnya seperti kita jangan ada sampah sarap yang terbiar ha, yang terbiar Lama -lama yang tidak diurus situ, kan? ya itu akan mengundang tikus sebenarnya ha. ke okay, yang kedua uh, buat semburan untuk membunuh vektor okay. ha, contohnya kat depan tu ha. ada ha ini dia Kawan-kawan, saya pasti semua tahu ini apa dia merupakan hmm. racun serangga aerosol, kan Cikgu? Betul. Itu untuk bunuh apa itu? Ini untuk bunuh nyamuk, Cikgu. Okey, nyamuk. Ha, tapi Cikgu, saya nak tanya satu soalan. Kan? Saya ya. pasti ini ramai yang uh, selalu buat. Aha. Yang mana satu racun uh, serangga aerosol ni dia pakai untuk semua. Itulah dia sembuh nyamuk, itulah dia sembuh lipas, sampai dia sembuh tikus juga, Cikgu. Sepatutnya, boleh ke tak boleh cikgu? Okey, sepatutnya ya murid-murid di rumah Pilihlah atau gunakan semburan Atau racun serangga aerosol yang betul Aa. Sekiranya untuk nyamuk, kita sembuh nyamuk Kalau untuk okay. lipas, kita sembuh lipas Aa. Jangan pula kita sembuh pada tikus Okey, baik gunakan yeah. kaedah untuk mengawal tikus dengan betul Aa. Aa. Okay, Jangan okay, pula ya? kita sembuh dekat tikus tu cikgu Aa. kan? Aa. Lagi... <laughs> tikus yeah. tu hanya... <laughs> ya. Yeah. Okey. Tidak. Okey, seterusnya cikgu? Seterusnya. Ah uh, kenakan denda atau menguatkuasakan undang-undang kepada pengusaha-pengusaha premis uh, kerana makanan ah oh, uh, yang, uh, ya, ha, yang kotor, premis makanan yang kotor. Maksudnya jika ada tempat-tempat uh, makan yang uh -huh. kita nampak kotor, jadi uh, sebenarnya kawasan tu boleh mengundang banyak vektor seperti lipas kos. Okay. Ha, jadi kuat kuasakan undang-undang denda kenakan denda supaya mereka bersihkan barulah selamat untuk menyediakan makanan kepada orang awam. Ya sebab hmm. kita tak nak nanti kita pula yang sakit. Dijangkiti penyakit. Betul ya. tu Akmal. Baik, okay. yang seterusnya kita perlu melindungi host ataupun mangsa sekiranya uh, dah dapat, dah dah kenal pasti orang yang dah di uh, dijangkiti, uh -huh. maka perlu lindungi mangsa tersebut, macam mana uh -huh. cara dia? Okey, contohnya seperti mengurangkan eh maafkan saya, menggunakan kelambu ataupun uh, ubat oh. nyamuk. Uh, okay. Maksudnya kalau seseorang tu dah dijangkiti oleh demam denggi ya. Okey. Okey, jadi um, sama ada di hospital dia kan akan menggunakan kelambu supaya oh. nyamuk lain tak menggigit mangsa tadi dan menyebarkan kepada individu yang sihat. Oh. jadi kita perlu lindungi um, mangsa tadi. Yang terkena ha, yang terkena demam denggi tu. Demam denggi ni eh. Ya. Okay, oh. mana manakala hmm. boleh juga menggunakan ubat nyamuk. Ini biasanya uh, uh, kalau nak guna ubat nyamuk pastikan uh, jauh daripada bahan-bahan yang mudah terbakar lah. Ya. Okey, jadi ubat nyamuk ni tujuannya tadi adalah untuk Menghalau. Uh, menghalau nyamuk. Ya. Yeah. Hmm. Okey. Macam baik. tu lah. Akmal, uh, ubat nyamuk tak boleh digunakan untuk menghalau lipas. Ha. Ada orang buat ke cikgu? Ha, <laughs> okay, tahu kan. Manalah tahu. Jadi tak boleh gunakan untuk menghalau uh, lalat. Ha. Yeah. Ah. Okey, jadi gunakan untuk menghalau nyamuk sahaja. Ya, yeah. ingat tu murid-murid. Okey, seterusnya cikgu, apa pula? Okey, baik. Ha, nampaknya kita sudah sampai kepada soalan pengukuhan. Uh. Daripada yang kita belajar tentang cara ataupun memutuskan penularan tadi. Okey. Okay. okay ha, cuba murid-murid di rumah dan juga hmm. Akmal hmm. perhatikan ha, gambar di bawah ha, di mana ia menunjukkan ha, sebuah tong sampah hmm. di sebuah taman perumahan. Okey. Okey. Dan cuba ha, Akmal dan murid-murid ramalkan kesan Apakah yang akan berlaku kepada orang awam ataupun penduduk di sekitar perumahan tersebut jika keadaan ini dibiarkan berlarutan tanpa hmm. ada sebarang tindakan? Ah, apa yang akan berlaku? Cuba aku mah berikan beberapa alasan okay. yang sesuai. Yang pertama cikgu, daripada jauh kita dah bau dah cikgu. Ah. Betul. Apa bau busuk ni? Rupa-rupanya hmm. banyak sampah-sampah yang dibiarkan begitu sahaja. Itu yang pertama, hmm. cikgu. Betul. Bau busuk. Ah, yang kedua, cikgu Nisa baru je cakap tadi, inilah tanda-tanda hmm. yang akan menghadirkan haiwan-haiwan seperti lipas, lipas tikus, tikus, maupun pun juga uh, boleh saya katakan uh, nyamuk juga, cikgu. Uh, nyamuk, sebab kadang-kadang yang bertakung kan? Ya, ada juga daripada bekas minuman Betul. Air daripada buka minuman boleh mengundang nyamuk, nyamuk. dan semestinya ini ha, lalat cikgu. Lalat memang suka kepada tempat-tempat ha. kotor macam lah. Nampak ha. Ha, hanya kerana macam ni saja empat sekali hmm. dia datang. Kebanyakan okay, vektor yang kita empat vektor di depan datang tu, cikgu kan? Ha, boleh datang. Ya dan semestinya okay. bila adanya kehadiran uh, mereka vektor. ini ataupun uh -huh. vektor ini akan meng, uh, orang kata penyakit pun akan dapat seperti kolera uh, lepas tu cirit birit pun boleh juga cikgu uh, kan Itu adalah gejala-gejala daripada uh, apa penyakit tadilah yang dibawa Ya uh. dan juga ini yang saya paling takut cikgu penyakit kencing tikus cikgu Betul okay sebab uh. bila dah banyak vektor seperti tikus maka dia boleh menggunakan tikus yang mana tikus ni pula bila dia terlepas masuk dekat kawasan rumah uh. kan daripada tong sampah tadi tikus tadi boleh pergi ke dalam rumah kawasan perumahan uh. maka dia akan mencemarkan pula uh -huh. uh, makanan yeah. ataupun dia pergi kepada tempat-tempat yang tersorok. Dan belum kita, lagi dia membiak, cikgu. Belum lagi dia membiak, kan? Uh. Uh, jadi, dia boleh menyebabkan atau dia membawa bakteria Leptospira SP. Hmm. Dia boleh menyebabkan penyakit apa tadi, Akmal? Penyakit... Yang nah, itu, Cikgu? Leptospira ataupun kencing tikus. Kencing tikus. Hmm. Ah, Saya takut tak boleh nak sebut tu Cikgu. <laughs> takut tersasul, Kak. Okey, okay. jadi itulah dia jawapan yang saya dan saya pasti murid-murid juga bersetuju dengan saya jawapan yang diberikan untuk soalan pengukuhan ini. Betul ke, Cikgu? Betul. Ha, sebelum tu Kak Akmal, jadi hmm. apa yang perlu kita buat ini sambil-sambil ha, kita tengok jawapan? Uh -huh. okay, yang pertama tadi betul, ya. Bau busuk. Ha, Sampai yang terdedah juga boleh menyebabkan kehadiran lipas, lalat tikus boleh juga mengundang nyamuk macam yang sebut tadi ada minuman bertakung uh -huh. air bertakung okey dan haiwan-haiwan ini boleh menjadi vektor bagi penyakit seperti kolera demam kepialu ataupun penyakit kencing tikus jadi akmal apa tindakan kita ni sebagai penduduk di kawasan perumahan tu gotong-royonglah ah betul kan kenalah buat gotong-royong ha ah, ah. janganlah kita biarkan je kawasan perumahan kita kotor macam tu kan betul, untuk ah. kesejahteraan seluruh duduk di situ. Iya. Cikgu, ha ya. ini berapa markah ni cikgu nak bagi untuk saya bagi soalan pengukuhan ini. Okey, untuk soalan yang terakhir ni cikgu nak bagi satu Aha. Uh, thumbs up. Okey, okay. ini dia cikgu Okey, ya. Okay. ya betul. Saya Baik. Saya cerdas. Ah memang kenalah cikgu. Mewakili kawan-kawan di rumah? Ya, jadi saya akan tukarkan kami cerdas. Terbaik. Okey, jadi saya tambahkan. Oh, penuh sangat oh, cikgu. No. Saya Ada punya... lagi ruang di bawah. <laughs> Ada cikgu Ada. ya? Ada. Ha, itulah. Okey, okay. baik. Jadi cikgu, saya pasti cikgu boleh berikan rumusan apa yang kita dah belajar sepanjang segmen kali ini. Silakan cikgu. Okey untuk akmal dan juga murid-murid di rumah Aha. saya pasti murid-murid sekarang dah dapat mengenal pasti apakah itu penyakit berjangkit dan juga penyakit tidak berjangkit hmm. berserta dengan contoh-contohnya mm -hmm. okey mana saya boleh rumuskan di sini penyakit berjangkit dibawa oleh patogen uh -huh. vektor dan juga medium seperti air, udara uh -huh. dan juga sentuhan. Manakala untuk penyakit tidak berjangkit pastikan kita sentiasa mengamalkan gaya hidup yang sehat Betul. untuk mengelakkan penyakit seperti diabetes dan uh -huh. juga hipertensi. Yeah. Okey, dan seterusnya lagi murid dah Mengetahui ya dengan jelas cara bagaimana penyakit itu disebarkan melalui air, melalui udara, melalui sentuhan dan juga melalui vektor. Okey, baik. Yang ketiga kita dah belajar tadi macam mana lalat menyebarkan patogen, macam mana lalat menyebarkan penyakit dan juga kita tahu macam mana nyamuk membawa patogen yang menyebabkan demam denggi. Okey dan yang terakhir kita dapat melihat ya bagaimana cara untuk memutuskan penularan penyakit ada tiga cara tadi iaitu primer right, sekunder dan juga tertier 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 pun boleh ya Muhammad Akmal hmm <laughs> tertier okey okay. okay. jadi Ito terima saja. kasih banyak-banyak cikgu Nisa sama -sama. dan cikgu ah yeah. uh, um. uh, mereka tanya cikgu murid-murid yeah. tu kan uh, kawan -kawan uh, prestasi keseruhan saya macam mana cikgu Nisa uh. sebab saya dah buat sama-sama dengan abang Akmal tu okey sebab semua murid-murid pun cerdik adalah uh, mm -mm. pandai bijak bagus fokus uh, uh. maka. Kesimpulannya adalah pencapaian yang cemerlang Iya, ini. dia cikgu. Ya, saya cemerlang. Ya, cikgu boleh bagi tepuk untuk saya dan juga murid. <laughs> Okey, jadi saya akan tampakkan kat paling atas lah cikgu, okay, eh. Okey, tahniah okay. Akmal dan rakan-rakan di rumah. Okey, Alhamdulillah. Baik cikgu, kalau ada guru-guru maupun murid-murid nak buat bahan rujukan, hmm, kat mana cikgu Nisa? Hmm, bolehlah melayari laman sesawang KPM Sumberku. Okey, terima kasih sekali lagi kepada cikgu Nisa. DD TV KPM